5. Chris Poormans, 5. Noteren. 1. Heel normaal. 1. Noteren 0. Chris Poormans, 0. 0. Heer Janssen. 0. Noteren. 2. Heer Oeymans. 2. Heer Janssen, 0. Noteren, 1.
In. No. Vijf, Jan Linderman. Vijf. Twee.
3. Noteren. 0. Is Bromans. 0. Noteren. 2. Heb je was. 2. Maar voor de Jansen. Noteren. 0. Nul. Hier een 0. Heer Jansen. 0. Timeout. Timeout. Jongens. Noteren. 1. Herinner man. 1. Yeah.
savais pas. Noteren. 1. Klopt. 1. Ja. Zou ik het wel doen? Ja. Hier. 3. En Jansen, 3. Oulala. Noteren. 4. Jelle de man. 4. Twee.
No, det är det. No. Jag går emot. No. Nog drie. Noteren 5. Disponans 5. Noteren 5. En 5. Thank you.
Twee. En nog twee. Mooi. 1. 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